Assalamualaikum. Hai teman-teman semua, welcome back to my channel Jerryman Blog. Okey semua. Hari ini kita hantar barang pergi Kuala Lumpur. Okey, let's go. Hari ini muatan berat ah, kita bawa lori 18 tan pula ada. Jangan lewat keluar kan. Tak boleh lalu belah kiri ya. Lori dah menghalang. Tak lepas. Mana reverse kat sini sempit lah. Nak masuk parking kan, sempit. Sangat sempit kan. Nak bagi ngam-ngam parking dia. Okay guys, macam inilah keadaan dia. Stesen dekat Kuala Lumpur, Jalan Tun Salim, CR2 nama stesen ni. Kita dah parking lah. Tempat dia ngam-ngam je dah. Ngam-ngam lah tempat tu. And tengok, berapa tengah turun barang tu. Nampak keadaan stesen dekat sini, macam inilah ya. Ni suasana dia. Cuma hari ni lewat sikit kan. Ha. Nampak. Ni semua staff-staff dia kan. Okay guys, dah selesai lah. Dah habis, semua dah habis turun lah. Dah kosong lah. Tengok, penuh. Haa, penuh. My friend. Okay, sekarang kita tutup pintu. Lepas tu kita balik. Okay guys, dah selesai masak untuk kita balik guys. Masak untuk kita balik.
jugalah tadi siap loading barang kan, turun tak lama sangat. Dah cerah lah, tadi gelap kan. Tadi gelap senap, sekarang dah cerah lah. Bisa rokok lu. Semua kawan-kawan, lori pun dah parking dah. Kita pun dah selamat sampai, alhamdulillah. Okey, nanti di next episode kita akan review pula tempat stesen-stesen lain kan. Okey guys, terima kasih semua tu kerana sudi menonton. Assalamualaikum. Peace. Bye.